Bab tarbiyatul awlat. Kita sampai di mana pada kelas yang lalu itu? Ada yang ingat? Nah? 50? 53 hukum yang berkenaan dengan anak-anak yang uh, uh, baru dilahirkan anak-anak yang lahir Dr. Abdullah Nasir Alwan mengatakan menyebutkan ada beberapa perkara yang mesti diperhatikan oleh seseorang yang mendapatkan cahaya mata. Yang pertama, yang dilakukan pendidik ketika melahirkan. Buku Tarbiyatul Aulan muka surat 53. Yang dilakukan pendidik ketika melahirkan. Penamaan dan hukumnya. Akikah anak dan hukumnya. Kemudian yang keempat adalah al-khitan untuk anak dan juga hukumnya. Yang pertama adalah berkenaan dengan masalah apa yang patut dilakukan oleh seseorang bila mana mendapatkan cahaya mata. Yang pertama adalah memberikan ucapan selamat dan rasa turut gembira ketika seseorang melahirkan. Mengucapkan tahniah. Mengucapkan tahniah ini tentunya daripada orang lain kepada orang yang baru dapat cahaya mata. Tapi bagi orang yang dapat ibunya atau ayahnya baru dapat anak, hendaklah yang pertama dia bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik itu dengan alhamdulillah atau dengan sujud syukur. Maka ini sikap seseorang yang baru mendapatkan cahaya mata yakni bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala lalu baik dengan ucapan alhamdulillah ataupun juga dengan apa namanya dengan sujud syukur dan memuji serta bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala barulah setelah itu daripada orang lain mengucapkan tahniah apakah tahniah itu tahniah uh, Ungkapan perkongsian di dalam kegembiraan yang didapat oleh orang lain Baik di dalam pernikahan Kita pun mengucap tahniah Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'akuma fi khair Aa, apa, Lagunya siapa itu? Ma -ha, Masya Allah pandai semua ah, tapi tidak cukup dalam mengucap tahniah itu hanya mengucapkan tahniah tahniah. Tak. Tahniah itu nama. Tapi yang patut dilakukan kepada orang yang mengucapkan itu adalah dalam bentuk doa. Sama juga dengan ta'ziah. Takziah itu adalah satu nama, satu kalimat yang mempunyai arti ucapan yang diucapkan oleh seseorang kepada orang lain yang terkena musibah adanya orang yang meninggal dunia. Tapi tidak cukup hanya mengatakan uh, takziah, apa itu takziah mesti terungkap dalam bentuk ungkapan. Semoga Allah merahmati almarhum, semoga Allah melapangkan kubur almarhum, semoga Allah memaafkan. Ya, ini dalam bentuk doa. Walaupun yang digalakkan adalah a'zamallahu ajrak wa ahsana azaak wa ghafara limayyitik. Semoga Allah Subhanahu wa taala apa namanya memberikan jalan kepada kamu yang besar karena musibah yang menimpa dan dia sabar. Semoga Allah mengampunkan kepada mayit kamu. Yang ini dalam bentuk doa kepada yang hidup dan doa kepada si mati itu takziah. Tahniah pun juga tidak cukup hanya diungkapkan dalam bentuk tahniah. Tapi mesti ada doa. Apa saja doanya semoga menjadi anak yang saleh, semoga menjadi anak yang membawa berkat, semoga menjadi anak yang membawa menjadi berbudi pekerti baik, berakhlak mulia, alangkah baiknya kalau mengambil apa yang di apa namanya diajarkan oleh Syedina Hasan al-Basri yang mengatakan barakallahu lakal mawhub wa syakartal wahib wa ballagha syuddahu wa ruziqta birrahu barakallahu lakal mawhub semoga Allah memberkati kamu akan pemberian Allah itu yaitu anak wa syakartal wahib dan semoga Allah menjadikan kamu orang yang bersyukur kepada yang memberi yakni dapat anak mestilah bersyukur Wabillahakumashuhduhu. Semoga Allah menjadikan anak kamu itu tumbuh dewasa sehingga dia sehat. Waruziq tabirrahu. Semoga Allah memberikan rezeki kamu bakti anak kamu kepada kamu. Nah ini cantik doanya. Tahniah, ya, tahniah. Apa tahniahnya? Faham dong. Kalau tak hafal itu doa, hafalkan. Tak boleh hafal doakan dalam bahasa Melayu tak apa. Intinya adalah mesti ada doa. Kata orang tua dulu, mungkin ada malaikat lalu yang ambil itu doa, jadi anak itu sesuai dengan apa yang didoakan oleh orang tersebut. Istilahnya lah, bukan ada malaikat lalu betul kat situ. Maksudnya doa itu tepat kepada waktu kabul. Jangan diambil letter luck like macam itu ya. Hmm, salah pula nanti. faham uh, Fahim tu. Dan uh, dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu Wa Taala menunjukkan beberapa kali ada beberapa para anbiya yang mendapatkan anak dan diberi kedis apa namanya Allah memberikan berita uh, mengucapkan tahniah uh, dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala uh, berfirman fabasharnahu bi gulamin halim Allah memberikan berita gembira kepada Nabi Ibrahim anak yang penyantun gulamin halim anak yang penyantun di dalam Al-Quran dua Nabi yang digelari oleh Allah penyantun yang pertama Nabi Ibrahim yang kedua Nabi Ismail yang ketiga Nabi Muhammad tapi dalam hadis tapi dalam Al-Quran yang digelari dengan santun Ibrahim dan Ismail inna Ibrahima la'awwahun halim Ibrahim, Allah Orang yang suka kembali kepada Allah halim dan dia penyantun. Uh, ada perbezaan antara uh, apa itu arti santun. Ya, santun itu orang yang diuji dengan ujian dan sabar. Sabar dalam ujian itu ketika diuji lagi dengan ujian dia makin sabar. Itu santun. yang tak pernah give up ketika diduga, yang tidak putus asa, yang tidak uh, terasa susah hati kalau diduga, diduga ketika dugaan yang pertama belum settle lagi. Uh, ini namanya santun. Ibrahim dan Ismail salah seorang daripada uh, yang diduga oleh Allah dengan pelbagai macam dugaan. Dan kisahnya kita tahu semua ya. Uh, Allah memberikan berita gembira kepada Nabi Zakaria. Enna nubashiruka biqulah minismuhu Yahya. Kami Allah memberikan berita gembira kepada kamu Wahai Yahya, Wahai Zakaria, anak namanya Yahya. Dalam hal ini orang bila mana mendapatkan anugerah cahaya mata, ambillah uh, tirulah Allah di dalam perkongsian kegembiraan kepada orang mendapatkan cahaya mata untuk mengucapkan tahniah juga seperti mana Allah juga memberi mengucapkan tahniah kepada uh, kepada Nabi Zakaria dan kepada Nabi uh, Ibrahim. Faham Tom? Dan ini adalah yang diajarkan uh, yang pertama kepada mereka yang mendengar akan adanya seseorang yang mendapatkan cahaya mata adalah mengucapkan tahniah dengan doa tadi. Yang kedua, anjuran adzan dan juga iqamat uh, ketika kelahiran anak adzan di sebelah uh, apa namanya telinga kanan dan qamat di sebelah kiri. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man wulida lahu mauludun fa adzana fi udhunihi al-yumna wa aqama fi udhunihi al-yusra, lam tadurruhu ummu sibyan." Barang siapa yang diberi anak yang baru lahir, kemudian ia menyuarakan adhan pada telinga kanannya dan qamat pada telinga kirinya maka anak yang baru lahir itu tidak akan terkena bahaya Ummu As-Sibyan Ummu As-Sibyan adalah salah satu daripada syaitan yang suka mengganggu kepada anak-anak anak-anak walaupun tidak faham apa itu Allahu Akbar untuk mengungkapkan dengan apa namanya apa yang dirasa akan tetapi lafaz Allah itu akan akan membawa kesan kepada anak yang baru lahir supaya apa saja yang pertama kali kalimat yang terdengar oleh telinga anak tersebut adalah Allahu Akbar. Kenapa Allahu Akbar? Allahu Akbar Allah yang Maha Besar. Bila mana disebut nama Allah, syaitan pasti lari. Sehingga dalam hadis dikatakan kalau ada orang adhan, syaitan akan mengeluarkan angin sekuat-kuatnya untuk tidak dengar suara adhan. Sementara adhan, seruan pertamanya adalah Allahu Akbar. Itu syaitan sambil lari. Bukan hanya lari, tapi mengeluarkan angin dengan sekuat maaf cakap untuk tidak dengar suara adhan. Maka anak ketika baru dilahirkan untuk mengelak daripada dekatnya syaitan, Ummu Sibyan mengganggu kepada anak itu, kumandangkan adhan. Jangan diambil, uh comelnya. Huh? Nanti kata comel itu kemudian, adhan dulu. Faham tu? Adhan dulu, Allahu Akbar Supaya apa? Supaya tidak didahului oleh syaitan untuk mendekati kepada anak tersebut Allahu Akbar Kenapa Allahu Akbar? Salah satu hikmahnya adalah mengusir uh, uh, untuk tidak dikati oleh syaitan Yang kedua Tanamkan niat ketika memandangkan adhan di telinga anak itu Yang artinya adalah Allahu Akbar supaya tak ada yang lebih besar di hati anak tersebut melebihi daripada Allah. Bukan dunia, bukan apa yang diinginkan oleh orang tuanya terhadap anak itu untuk menjadi orang besar, wala apa? Allahu Akbar, tak ada yang lebih besar daripada Allah dan dia akan membesarkan hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan anggap anak itu tidak faham, memang tak boleh nak mengungkapkan, satu hari dalam dalam baginda Rasulullah menceritakan tentang seorang ibu menyusui anaknya. Tengah menyusui anaknya tengok satu orang yang apa itu orang ini orang yang berada. Kalau jalan diletakkan payung untuk dan banyak dia punya pengikut. Orang berharta. Kata ibunya mengatakan ya Allah jadikanlah anakku seperti si fulan itu orang itu itu anak lepaskan daripada menyusu dia mengatakan ya Allah jangan kau jadikan aku macam fulan tu anaknya pun juga menjawab dengar tak dengar tu anak ini dalam kitab Dalilul Falihin diceritakan perkara sedemikian syarah Riyadus Salihin kemudian tak lama orang orang lain lalu dalam keadaan dihalau dimaki diperling Ibunya mengatakan, ya Allah, jangan kau jadikan anakku seperti si fulan. Orang itu. Kata anak itu berhenti dan mengatakan, Allah, jadikan aku seperti si fulan. Yang pertama tadi, orang fasik. Mungkin hartanya sumbernya tak betul. Dia punya uh, syubha ataupun haram. Wal Sementara orang yang diperli dan dihalau itu uh, orang yang soleh, yang orang lain mungkin pandang rendah ataupun hina tapi dia mulia di sisi Allah yang diinginkan oleh budak kecil tadi itu nak jadi orang yang baik walaupun dipandang hina oleh orang tapi tak mau jadi orang yang pertama walaupun nampak dimuliakan disanjung oleh orang ini baru ibu bercakap kepada budak yang menyusu takkan ibu cakap boleh paham kalimat Allahu Akbar tak boleh paham kesannya itu orang yang melakukan adhan adalah untuk menanamkan di hati anak itu tak ada yang lebih besar daripada, lebih daripada Allah. Dan yang kedua adalah oleh kerana adhan itu adalah sebagai iklan pemberitahuan akan masuknya waktu salat maka dikumandangkan adhan supaya anak itu adalah membesarkan tentang amal ibadah salat yang merupakan tiang kepada Ugama dan itu adalah tali yang menyambung seseorang dengan Allah Subhanahu wa taala dikumandangkan azan pemberitahuan terkadang orang dapat siapa orang yang tak dengar suara azan semua orang boleh dengar tapi suara semua pergi tak semua pergi tapi siapa orang yang paling uh, dengar suara iqamat orang yang berada dalam surau atau dalam masjid makanya diqamatkan sebelah kiri azan nak bagi tahu ini salat engkau kena tunaikan qamat maka dia akan ter, uh, diniatkan untuk dia termasuk orang yang mendirikan salat karena qamat tidak dilakukan kecuali orang sudah standby untuk melakukan as-salat. Jadi ketika adhan ditanamkan itu uh, harapan kepada Allah supaya anak itu tak membesarkan selain daripada Allah. Uh, kemudian membesarkan tentang as-salat juga dan termasuk orang yang mendirikan as-salat. Faham dong? hal berkenaan dengan masalah <coughs> uh, yang kedua berkenaan dengan meng apa, uh, mengumandangkan adhan kemudian yang ketiga adalah at-tahnik intinya tahnik adalah meletakkan uh, manisan, lebih-lebih lagi bila mana korma adalah uh, dilembutkan lalu di Apa namanya di masukkan kepada mulut bayi itu. Tujuannya adalah yang pertama uh, diambil bahan yang manis-manis dengan harapan agar supaya uh, uh, perangainya manis, wajahnya manis, sikapnya manis, tutur katanya manis. menyimpan harapan dan doa kepada Allah agar supaya anak itu pun juga mempunyai sifat yang manis dan juga terpuji. Kalau ditahnik dengan sambal, <tik dan tersiap> maka akan jadi panas baran itu anak itu. Afwan, afwan, gurau saja. Uh, Faham tu. Kalau tak ada korma apa saja yang manis-manisan. Kalau tak ada uh, korma, uh, baik itu apa namanya uh, madu. Uh, tapi sebahagian dikatakan madu tu agak terlalu uh, keras untuk bayi yang masih uh, masih baru ya. Baik kalau korma. Uh, Allah waalaikum. Saya difahamkan kalau madu agak terlalu keras bagi perut bayi itu untuk boleh menerima Uh, kadar madu itu yang apa namanya mungkin uh, bagi si bayi itu belum sesuai untuk uh, Allah wabillam uh, betul atau tidaknya tapi baik yang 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 uh, ada dalam uh, perbuatan baginda Rasulullah adalah dengan korma sehingga digigit sampai halus oleh Nabi lalu diambil dan kemudian diusapkan di uh, Uh, mulut bayi itu sampai kepada bahagian langit-langit uh, daripada mulut. Tujuannya agar supaya sebagaimana saya katakan tadi, yang kedua adalah untuk menjadi satu permulaan supaya bayi itu boleh untuk uh, meneruskan makanannya baik itu dengan menyusui ataupun uh, di, di susu ibu ataupun yang lain Uh, supaya uh, sudah mudah untuk belajar cara makan dengan diajarkan dengan bayi dengan, kepada bayi itu dengan adanya tangan yang digerakkan di mulut bayi tersebut. Demikian yang dilakukan zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ketika dapat anak Sayyidina Asma binti Abi Bakar As Siddiq radhiyallahu anhu aradhah ketika radhiyallahu anhu aradhah ketika mendapatkan Melahirkan anak di Kuba. Dan beliau adalah Abdullah Ibn Zubair. Masa dilahirkan oleh Siti Asma, kata Siti Asma, jangan kamu buat apa-apa kepada anakku ini. Ini yani termasuk tidak disusui terlebih dahulu oleh Siti Asma, gal diperintahkan untuk bawa pergi kepada Rasulullah. Subhanallah. Daripada Quba bawa pergi ke Medina. Dibawa kepada Rasulullah di Tahnik, lalu diberi nama Abdullah. Yang bagi nama apa namanya... Putri kepada Asma adalah baginda Rasulullah SAW yang kita akan sampai kepada bab yang berikutnya tentang pemberian nama. Zaman sekarang orang suka cari nama-nama yang glamour. Kadang-kadang nama-nama yang dia tak tahu sendiri apa maknanya. Kadang-kadang nama-nama yang antara tulisan dan sebutan berbeza. Antara sebutan, tulisannya daripada bahasa Arab dituliskan dalam bentuk rumi. Disebutkan dalam sebutan yang berbeza. Arabnya lain Ruminya lain Sebutan dalam bahasa kita pun lain Maknanya jadi lain uh, Baik kalau memberi nama adalah Nama-nama yang sesuai Sebutan dan juga maknanya Supaya karena nama itu adalah penting Untuk diambil kira uh, Jangan sembarang nama untuk di uh, Berikan kepada anak tersebut InsyaAllah kalau saya akan datang kita akan bahaskan Berkenaan dengan masalah uh, Pemberian nama Wallahu ta'ala a'lam bissawab. الفاتح بن قبول تكون في الدنيا والآخرة الله من أنا نافع ورزق واسع وعملا متقبلا الله من أنا أضبك من علم لا ينفع من قلب لا يخشى من نفس لا تشبع من دعوة نستجيب لها ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا ذب النار على هذا النبي صلى من الآخرة الدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم نعبد يا كنابود يا مستقيم Surat Ketika sedang salat, kedengaran suara ibu memanggil saya sebanyak tiga kali. Perlukah saya berhenti atau teruskan salatnya? Dilihat antara salat itu salat apa? Salat sunnah atau salat fardu? Kalau salat sunnah yang uh, dia boleh untuk uh, uh, kembali melakukan salat itu, Maka jawablah panggilan ibu, kemudian salat sunnah pun akan dibuat kembali. Kalau salatnya itu salat wajib, tengok nada panggilan ibu itu adalah nada panggilan serius atau nada panggilan uh, biasa sahaja. Uh, kalau panggilan itu boleh kita jawab dengan pemberitahuan Allahu Akbar dengan takbir, sehingga untuk ibu tahu kalau kita salat. Uh, dan ianya pun apa namanya uh, akan sedar dan tidak terlalu emergensi maka dalam hal ini uh, jawab dengan takbir ketika berada dalam salat atau berkeraskan bacaan uh, surat yang dibaca dalam salat untuk memberitahukan kepada uh, ibunya maka dalam hal ini adalah lebih baik seperti itu tapi bila mana panggilan emergensi maka dalam hal ini adalah dia kena batalkan solatnya dan uh, menjawab kepada panggilan ibu seperti mana berlaku kepada Sayyidina Juraij uh, ketika solat dipanggil oleh ibunya Juraij dia berkata Allah solat apa aku nak jawab ibu solat apa aku jawab ibu dia sambung balik solat Juraij dia pun bingung lagi nah solat kenapa sampai tiga kali dipanggil oleh ibunya tak dijawab Ibunya mendoakan, ini pun bahaya juga. Ibu jangan dengan mendoakan tak baik kepada anaknya. Uh, ibunya mendoakan kepada Jureid semoga diduga oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka pun diduga juga Jureid diduga dengan ada orang perempuan yang mentuh mahdirinya apa dinodai kehormatannya oleh Juraij sehingga orang kampung pun datang halau heret itu Juraij daripada tempat ibadahnya tempat ibadahnya yang berada di atas diruntuhkan runtuhkan dirobohkan dipukul Juraij sampai pada akhirnya Juraij mengadakan tunggu sampai uh, perempuan itu melahirkan uh, setelah uh, apa melahirkan dibawa budak itu kepada Juraij dan diberitahukan wahai budak kamu anak siapa Maka Buddha itu mengatakan Saya anak kepada si fulan pengembala kambing Dan ini salah satu Karamah yang ditunjukkan oleh Allah Kepada seorang Bani Israel Yang bernama Jurej Bayi itu boleh Bercakap untuk membebaskan Tuhmahan yang dilemparkan kepada Juraij. sebabnya adalah Apa itu Dipanggil oleh ibunya tak Reply Di dalam berhubungan dengan Dengan sebab memanggil panggilan itu yang konfirm mesti dijawab itu adalah bila mana dipanggil oleh Rasulullah. Itu dalam keadaan apapun juga kena jawab. Ya ayuhal amanu istajibu lillahi walil rasuli idha lima yuhyikum. Wahai sekalian orang beriman, responlah panggilan daripada Allah dan Rasulnya bila mana memanggil kepada kamu untuk memberikan kehidupan kepada kamu. Ayat ini turun kepada Uh, Sayyidina Ka'ab yang ketika dipanggil oleh Rasulullah uh, dia pun risau juga salat apa nak panggil Nabi salat apa nak panggil Nabi uh, sampai dipercepat salatnya dan dia datang kepada Rasulullah kata Nabi kenapa kamu tak jawab panggilan aku dijawab kalau dia berada dalam karena sholat kamu tak dengarkah firman Allah yang mengatakan kalau kamu dipanggil oleh Allah Rasulnya karena kamu menjawab kepada panggilan tersebut ini uh, untuk Rasulullah adapun kepada orang tua adalah perlu untuk diambil kira tetapi nada panggilan itu pun juga karena kita dalam sholat kita berhadapan dengan Allah subhanahu wa ta'ala lebih lebih lagi kalau sholatnya ada sholat wajib termasuk pun juga sholat sunnah kalau sholat sunnah boleh diberitahukan kepada ibu kita sedang sholat maka cukup memberitahukan supaya ibu bersabar dan pada akhirnya uh, katalah ibu nak panggil ajak makan contoh lah contoh uh, kecuali kalau anak itu tahu ibunya panas baran suka marah dan suka apa namanya kalau dipanggil berkali-kali tak jawab dia akan marah dan sebagainya maka kita jaga juga apa namanya untuk tidak untuk mengelak daripada marahnya ibu pada masa yang sama ibu jangan suka marah Uh, dan juga jangan suka mendoakan tak baik untuk anak. Khawatir juga malaikat lalu juga tadi itu. <laughs> uh, ya maksud takut menepati kepada uh, kabulnya doa lebih lagi doa ibu kepada anak. Uh, baik buruknya kadang-kadang boleh uh, terjadi juga. Idan ditengok keadaan salatnya dan juga keadaan panggilan itu. Um, ada kalanya mesti terus menjawab, ada kalanya juga perlu untuk diambil langkah-langkah pertama untuk memberitahukan Uh, yang agaknya kalau ibu faham, dia tak akan panggil terus Apakah nama kitab yang mudah, orang muda untuk baca dan faham Bergantung kepada kitab apa yang akan dibaca Kalau kitab fiqah, maka uh, ada buku namanya Risalatul Jamiah uh, Ataupun uh, Safinatun Najah Maka itu bahagian daripada buku basic berkenaan dengan fiqah kalau dalam hadis maka uh, buku uh, apa itu uh, Arba'in Nawawi atau buku Riyadhus Salihin itu bahagian daripada uh, apa namanya uh, yang perlu untuk dibaca yang sederhana. Kata Tauhid maka buku namanya Aqidatul Awam. Uh, itu adalah bahagian daripada buku basic berkenaan dengan uh, apa namanya masalah uh, at-tauhid. Dalam masalah sirah uh, fiqh sirah uh, karangan Syekh Syekh Muhammad Said Ramadan Al -Buti. Maka itu bahagian daripada buku uh, sirah. Uh, buku apa yang sesuai bergantung kepada uh, subjek apa uh, yang saya katakan sebentar tadi uh, untuk boleh menjadi panduan. Intinya apa saja buku yang dibaca, baik kalau ada hal-hal yang tidak mengerti berusaha untuk bertanya. Jika kuku kaki panjang, ketika ambil wudhu kena ratakan juga ke uh, juga ke bahwa kuku yang panjang itu dia kuku kalau kuku uh, dalam hadis Nabi saw dalam kitab al adkar orang kalau berwudhu membasuh um, tangan maka Allah akan gugurkan dosa termasuk dosa yang di bawah kuku pada tangan atau dosa yang ada pada eh, bawah kuku di kaki. Artinya air itu kena mesti masuk kepada di bawah kuku, baik itu tangan atau kaki. Kalau tidak bagaimana maksud hadis Nabi mengatakan dosanya akan digugurkan termasuk dosa yang ada di bawah kuku pada tangan atau kuku pada kaki. Kalau bukan oleh karena wudhu itu sampai kepada bawah kuku tersebut. Oleh sebab itu intinya adalah bukan kepada kuku panjang atau kuku pendek, kuku panjang dan tidak berkuku itu maksudnya kembali kepada adab untuk kita apa namanya tidak digalakkan memanjangkan kuku oleh sebab itu kita disunahkan untuk potong kuku setiap hari Jumat tapi dalam wudu adalah lebih diperhatikan bersih atau kotornya itu kuku karena bersihnya kuku air akan masuk ke bawah kotornya kuku boleh menjadi air terhalang masuk ke bawah kuku. Jadi masalah panjang kuku dan tidak panjang, digalakkan untuk seseorang memotong kuku, khususnya pada hari Jumat, di antara lima perkara bahagian daripada fitrah adalah memotong kuku. Khamsun minal fitrah. Lima perkara bahagian daripada fitrah. Al-khitan, khitan, khusus syarib ratakan misai, taklimul adhafir, apa namanya, potong kuku, uh, nadful ibil, membersihkan, maaf cakap, bulu ketiak, yang kelima adalah halqul anah, mencukur apa namanya di sekitar kemaluan. Lima perkara ini bahagian daripada fitrah, yakni kesucian yang perlu untuk dijaga, salah satunya adalah potong kuku. Tak kira laki-laki, kira juga perempuan. Kebanyakan jaga kuku panjang ini perempuan biasanya. Hmm. Kalaupun ada kuku panjang, adalah di apa tidak kotor bawahnya ya. Sekarang bahagian daripada uh, tuntutan wudu adalah di bawah kuku juga. Wallahu taala alam bisawab. Allahumma hdinna bi waj'alna mimman yusharu fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa أمرك وأصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الله مفقهنا في الدين وعلمنا التأويل صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم